Alhamdulillah bertemu kita kembali sekali lagi di dalam membincangkan isu yang berkaitan tentang Al-Rada'ah. Seterusnya kita akan membincangkan isu ini dari perspektif Al-Quran dan juga sains. Seperti mana yang telah diketahui, Al-Quran diturunkan 600 tahun sebelum pakar sains iaitu Ibn Nafis menghuraikan tentang kitaran darah, dan 1000 tahun sebelum William Harvey memperkenalkan konsep ini kepada dunia barat. Pada 1400 tahun yang dahulu, semasa Al-Quran diturunkan, manusia tidak mengetahui bagaimanakah penghasilan darah di dalam badan manusia. Walau bagaimanapun, setelah Al-Quran menyebut tentangnya terlebih dahulu, maka pakar sains terus membuka mata betapa hebatnya ilmu Allah Subhanahu Wa Taala di dalam mendahului ilmu-ilmu sains terdahulu. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala telah merakamkan firman-Nya yang berkaitan tentang susuan ini, yang berbunyi, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين صدق الله العظيم. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, dan sesungguhnya pada binatang ternak itu benar-benar terdapat pelajaran bagi kamu. Kami memberimu minum daripada apa yang terdapat di dalam perutnya, yang berupa susu yang bersih dan sama sekali tidak bercampur dengan darah dan juga najisnya, yang mana mudah ditelan oleh orang-orang yang meminumnya. Surah An-Nahl ayat 66. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan bahawa penghasilan susu oleh haiwan ternakan seperti lembu, kambing, unta dan sebagainya, penghasilan ini akan melalui beberapa proses tertentu yang mana susu tersebut adalah bersih sama sekali dan tidak bercampur dengan najis dan darah, dan ianya tidak menjejaskan rasa dan juga bau apabila susuan tersebut berada di dalam organ haiwan tersebut. Begitulah besarnya ilmu Allah Subhanahu Wa Taala, bukti keesaan Allah Subhanahu Wa Taala dan kemampuannya. Allah Subhanahu Wa Taala juga turut menggariskan beberapa proses yang akan dilalui oleh haiwan, iaitu pertama melalui proses pemakanan. Setelah haiwan tersebut melalui proses makanan, makanan tersebut akan dicernakan di dalam usus haiwan tersebut, iaitu al-am'a, iaitu usus haiwan tersebut, yang mana proses ini akan berterusan sehinggalah menghasilkan zat makanan. Zat ini akan disalurkan pula ke dalam darah dan menghasilkan susu, seterusnya disalurkan ke organ penyusuan. Begitulah hebatnya proses yang telah Allah Subhanahu Wa Taala jadikan. Samping itu, ahli ulama dan juga para ahli tafsir juga turut menafsirkan ayat ini. Contohnya daripada yang ditafsirkan oleh Abi Saleh an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Beliau berkata, haiwan ternakan apabila makan dan seterusnya mencernakan makanan tersebut di dalam perutnya, maka perut haiwan tersebut akan dibahagikan kepada 3 bahagian yang utama, iaitu lapisan bawahnya adalah untuk najisnya, lapisan tengahnya adalah untuk susunya, manakala lapisan paling atas dalam perut haiwan tersebut adalah untuk saluran darahnya. Di sini kita dapat melihat Allah Subhanahu Wa Taala berkuasa di dalam menjadikan organ-organ ataupun struktur-struktur tertentu di dalam tubuh badan haiwan itu sendiri. Di samping itu, ayat Al-Quran ini juga Allah Subhanahu Wa Taala mendatangkan satu lagi ayat Al-Quran yang berkaitan tentang susuan, yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa inna lakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butuniha wa lakum fiha manafi'u katsirah wa minha ta'kulun. Shadaqallahul azim. Surah Al-Mu'minun ayat 21. Yang bermaksud, dan sesungguhnya pada haiwan-haiwan ternak benar-benar terdapat pelajaran yang penting bagi kamu. Kami memberimu minum daripada air susu yang ada di dalam perutnya, dan juga pada haiwan-haiwan ternak ini terdapat faedah yang sangat banyak untuk kamu, dan sebahagian daripadanya kamu makan. Begitulah kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba-hambanya.
Maksud terdapat pelajaran yang penting di dalam ayat ini ialah supaya manusia mengambil iktibar dan juga faedah-faedah yang telah Allah kurniakan melalui haiwan-haiwan ternakan ini. Antaranya ialah susuan. Antara faedah-faedah yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan melalui haiwan ternakan ini ialah susu. Makanan yang penuh dengan faedahnya, iaitu susu merupakan satu elemen yang sangat penting dalam memberikan zat gizi kepada tubuh badan yang sihat. Walaupun dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tentang susuan di dalam haiwan ternakan, tetapi nisbah ini juga turut disamakan dengan penyusuan di dalam tubuh badan manusia itu sendiri, iaitu susuan badan daripada ibu yang mana telah melalui proses kelahiran. Di dalam tafsir juga menyebut bahawa terdapat faedah-faedah lain, iaitu faedah seperti penggunaan bulunya, dagingnya dan kulitnya dengan menjadikan sebagai peralatan-peralatan tertentu di dalam kehidupan seharian. Sidang penonton yang kita hormati, seterusnya kita melihat pula apakah kelebihan susu ataupun perbincangan tentang susuan ibu ini di dalam ataupun menurut perspektif sains itu sendiri. Sains telah mendefinisikan susu adalah satu makanan terbaik dan sempurna untuk bayi kerana padanya mengandungi semua gizi seimbang untuk pertumbuhan dan perkembangan bayi. Kelebihan memberi susu ibu ini kepada bayi akan bertambah setiap hari demi sehari. Hasil kajian menunjukkan bayi yang diberi susu ibu ini adalah terlindung daripada serangan pelbagai penyakit berhubung pernafasan dan juga pencernaan. Hal ini juga disebabkan zat-zat kekebalan yang terdapat di dalam air susu ibu yang mampu memberi perlindungan secara langsung kepada anak ataupun bayi di dalam melawan serangan penyakit. Sumber perlindungan terhadap penyakit ini adalah berada di dalam lingkungan ramah bakteria yang mana menguntungkan yang disebut sebagai flora normal. Kewujudan bakteria ini akan menghalang perkembangan bakteria virus yang merupakan parasit yang sangat berbahaya. Tambahan lagi, ia dibuktikan dengan unsur-unsur yang terdapat di dalam air susu ibu itu yang mampu membentuk satu sistem kekebalan dalam melawan penyakit-penyakit menular kepada bayi-bayi yang baru lahir khususnya. Kita dapat melihat lagi hasil kajian yang telah dilakukan oleh para saintis seperti yang dilaksanakan di Universiti Bristol. Terdapat faedah jangka masa panjang iaitu pengurangan tekanan darah dan juga serangan jantung. Hasil penelitian tersebut menyimpulkan bahawa perlindungan yang diberikan oleh air susu ibu ini disebabkan oleh kandungan zat gizinya. Menurut hasil penyelidikan itu yang diterbitkan dalam jurnal kedoktoran dalam Circulation, bayi yang diberikan ASI iaitu air susu ibu ini berkemungkinan lebih kecil menghidapi penyakit jantung. Dijelaskan lagi bahawa kedudukan molekul-molekul lemak yang tidak jenuh berantai panjang yang akan mencegah daripada pengerasan pembuluh arteri, serta fakta bahawa bayi yang diberikan air susu ini akan menelan sedikit natrium yang berkait erat dengan tekanan darah yang dengannya akan mengalami pertambahan berat badan. Bayi tersebut tidak akan mengalami pertambahan berat badan yang berlebihan dan juga faedah ini memberi faedah yang amat besar di dalam sistem pernafasan bayi itu iaitu jantungnya. Selain itu juga, hasil kajian para saintis juga telah menemui bahawa terdapat sejenis hormon iaitu leptin yang mana memiliki peranan utama dalam metabolisme lemak. Leptin dipercayai sebagai molekul yang akan menyampaikan maklumat ke dalam otak bahawa terdapat lemak pada tubuh. Oleh yang demikian, menurut pernyataan Dr. Martin, hormon-hormon yang diperolehi oleh bayi semasa menyusukan akan mengurangi risiko penyakit-penyakit kelebihan berat badan, diabetes jenis 2 dan juga kekebalan terhadap insulin dan penyakit pembuluh pada jantung bayi itu sendiri. Perempuan yang saya hormati, harus kita ketahui juga di dalam tubuh badan seorang ibu yang mana telah melalui proses kelahiran akan terdapat sejenis cecair yang akan dipanggil sebagai kolesterol. Apakah itu kolesterol? Kolesterol ialah sejenis cecair kuning yang mempunyai kelekatan tertentu yang wujud di dalam payudara wanita setelah mana melalui proses kelahiran dan pada hari-hari pertama kelahiran.
Kalsium ini berperanan sangat penting kepada bayi kerana padanya mempunyai gizi yang sangat tinggi nilainya di dalam menyokong pertumbuhan dan juga perkembangan bayi di awal-awal kelahiran. Antara faedah kalsium yang lain ialah akan membantu bayi tersebut membersihkan dirinya daripada kotoran pertama yang berwarna hitam kehijauan yang terdapat pada kulit bayi setelah kelahiran yang dikenali sebagai meconium. Selain itu juga hasil kajian yang telah dilaksanakan oleh para saintis dan juga doktor-doktor mendapati bahawa bayi-bayi yang diberikan susu ibu ini secara eksklusif, iaitu secara 6 bulan berturut-turut tanpa memberi makanan tambahan lain selain ubat dan juga vitamin, bayi-bayi tersebut adalah terhindar ataupun terpelihara dirinya daripada menghadapi serangan-serangan luar ataupun penyakit-penyakit menular yang dialami oleh kebanyakan bayi yang tidak menyusui susu ibunya. Seterusnya kita melihat juga, selain faedah yang diterima oleh bayi melalui hasil penyusuan ini, hikmah daripada penyusuan ini turut dirasai oleh wanita yang bergelar ibu. Di antaranya, ibu-ibu yang melaksanakan amanah Allah ini kepada anaknya, iaitu penyusuan ini, akan terhindar daripada pertama, masalah pertambahan berat badan secara mendadak setelah kelahiran. Iaitu seperti mana yang kita ketahui, kebanyakan ibu bapa apabila melalui proses kehamilan akan meningkatnya berat badan ibu-ibu secara mendadak selama tempoh 9 bulan 10 hari melalui pengamakanan yang diambil. Faedah kedua yang diterima oleh ibu-ibu ialah kurangnya risiko ibu-ibu dalam menghadapi masalah penyakit, iaitu penyakit kanser, sama ada kanser ovari ataupun kanser payudara, breast cancer. Di sini kita dapat melihat bahawa susuan ini mampu juga memberi faedah kesihatan yang lain kepada tubuh badan ibu, iaitu mampu memberi kesegaran serta meyakinkan ibu itu untuk meneruskan penyusuannya sehinggalah anak-anak mengalami tahap perkembangan tertentu di dalam hidupnya. Selain oleh itu, jelaslah kepada kita bahawa faedah yang diterima oleh hasil daripada penyusuan ini bukan sahaja berfaedah kepada anak, bahkan turut mendatangkan hikmah yang amat besar kepada ibu-ibu setelah mana melalui proses kelahiran. Jelaslah kepada kita melalui penemuan sains yang mana menyokong Al-Quran bahawa penyusuan ini merupakan satu faktor ataupun satu keajaiban kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala yang dijadikan kepada wanita yang bergelar ibu sahaja. Oleh itu, kita berehat seketika dan kembali selepas ini bagi membicarakan tentang lebih lanjut lagi pentingnya penyusuan ini kepada anak-anak.